bukan membina minda rakyat, tetapi menjumunkan minda minda rakyat macam saya katakan tadi. Jadi sebab itu. Sanggup memberi ataupun memperuntukkan peruntukan yang begitu tinggi untuk jasa. Saya ambil soalan terus daripada Johannes Andar. Dia tanya, kenapa peruntukan jasa terlalu banyak, Datuk? Tolong jelaskan. Tak, macam saya katakan tadi bahawa mereka nak menggunakan ini jasa kita lihat pada sejarah dia. Pada sejarah dia ialah sebagai satu badan apa nama institusi ke arah untuk membina sebagai propaganda, sebagai institusi propaganda untuk kepentingan politik kuasa, bukan untuk membina apa nama rakyat, bukan membina minda rakyat, tetapi menjumunkan minda rakyat macam saya katakan tadi. Jadi sebab itu ini adalah merupakan ruang dan peluang untuk mereka mengagihkan kepada apa kita panggil macam dia maknanya untuk mengajikan sabit rupa dipilih khas di kalangan mereka itu untuk supaya mereka itu dapat berperanan dalam jasa. Jadi ini yang saya fikir bahawa yang tujuan mereka sebenarnya ialah untuk membolehkan saluran keuangan itu disalurkan kepada untuk tujuan propaganda membina persepsi masyarakat dan rakyat. Kononnya kerajaan ini adalah sebuah kerajaan yang baik yang perlu di kononnya perlu disokong oleh rakyat.